kena. Sebab ni ada kereta yang berjemur. Okay, madam. Okay, madam. Kita buat macam mau naik katil juga. Ha? Cuma ini rendah sikit. Okay. Kasi depan sikit. Pegang badan saya. Tak mau pegang sini. Bukan? Sini. Okay. Depan. Okay. Depan. Letakkan depan. Tengah. Oi, bergerak. Kak tarik sikit tak? Okay. Madam berdiri juga. So, you punya kaki sebelah dekat sini lah. Tapi sebelah you buka. Sebelah you buka. Okay. Sebab madam dia control dah boleh kaki. Saya tak boleh kunci. You tak boleh kunci dia. Kaki madam dia boleh berdiri. Dia sudah boleh berdiri. Okay. Madam so, berdiri baik-baik. Tak, tak kunci dia. Tak. Kaki, ya? Jaga saja. Okay. Sebab tu you sebab sini pegang betul-betul. Okay. Madam berdiri. Ha? Satu, dua, tiga. Okay, pusing madam. Pusing. Pusing. Pusing ya. Okay. Duduk, Man. Okay.